Kejayaan membanggakan pingat gangsa acara Kirin pada kejohanan basikal trek dunia UCI kemarin menjelmakan bayangan pingat di pentas Olimpik Rio kelak. Yayasan Saim Dhabi, penaja utama Azizul Hasni Awang dan Fatiha Mustafa yakin pencapaian dua pelumba trek negara itu mampu menghasilkan pingat sekaligus meletakkan sasaran itu mampu direalisasikan. Pengerusinya Tun Musa Hitam jelas bangga dengan pencapaian Azizul. Rekod mereka selama ini, mereka telah mengambil bahagian di dalam berbagai-bagai pertandingan di seluruh dunia. Di, kalau tak salah saya, di Tokyo, di Bangkok, di Astana, di London, di Manchester dan sebagainya. Bagi The Pocket Rocketman Muhammad Azizul Hasni, cabaran itu disahut dengan penuh semangat. Sudah menjadi impiannya merangkul pingat terutama emas selepas dua kali gagal di temasya Olimpik. Jijo yang berusia 28 tahun optimis, Olimpik Rio adalah masa terbaik untuk rangkul pingat. Yang pertama di bulan 8, London 2012 dan di bulan 16 ni bagi saya, this is the time lah. Dari segi maturity memang dah di tahap yang terbaik. Skill wise pun memang yang di tahap yang terbaik. And then saya boleh cakap late 28 years old, Olimpik ketiga, edisi yang ketiga, and then saya boleh cakap ini apa, persiapan semua tu diri saya semua dah dalam di tahap yang terbaik dan saya ready lah untuk membawa pulang pingat. Berbaki 5 bulan atau 20 minggu sebelum ke Brazil, Azizul yang baru pulih daripada kecederaan otot mahu terus fokus kepada latihan dan paling penting mengelak kecederaan. Azizul kini berada pada ranking ketiga dunia acara Kirin. Azizul juga merupakan pemenang beasiswa. YSD Star menjelanjutkan pelajaran di University Victoria, Melbourne, Australia.